sumbang mahram. Walaupun perit untuk kita sentuh isu ni, tapi inilah realiti dalam masyarakat yang banyak bagi kesan negatif. Kadang-kadang berpunca daripada zina, suka sama suka ataupun rogol. Dan boleh jadi juga tak sengaja terkahwin. Tak tahu mereka mahram ataupun adik-beradik misalnya sebab pak mereka berpoligami senyap-senyap ke. Senario terburuk bila sampai mengandungkan anak. Masa tu barulah rasa menyesal, malu yang amat sangat, risau masa depan, jadi kemurungan dan sebagainya. Jadi ramailah yang tertanya-tanya, boleh ke gugurkan kandungan sumbang mahram tu? Ringkas cerita, majoriti ulama kata kalaulah kandungan tu belum cecah 4 bulan ataupun 120 hari, harus gugur kalau ada asbab yang munasabah dan tak memudaratkan ibu. Tapi kalau dah cecah 4 bulan ataupun lebih, haram untuk gugurkan sebab janin tu dah dikira bernyawa. Melainkan kalau ada asbab yang betul-betul mendesak macam sampai boleh membahayakan atau memudaratkan nyawa si ibu. Tapi ingat, anak hasil daripada sumbang mahram tu tak dinasab atau dibin atau bintikan kepada si ayah yang telah menyebabkan kelahirannya. Sumbang mahram sendiri adalah jenayah yang sangat berat. Jangan pula ditambah dengan jenayah lain yang lebih berat dan lagi besar dosanya, iaitu membunuh nyawa dalam kandungan yang tidak bersalah. Cuma untuk kes macam terkahwin mahram secara tak sengaja, kalau ada anak yang lahir, taklah sampai dianggap sebagai anak tak sah taraf. Tapi dalam kategori anak hasil daripada persetubuhan yang diragui atau persetubuhan syubhah, taklah sama macam anak zina atau anak tak sah taraf. Sebab anak tu masih lagi boleh dibin atau dibintikan kepada ayahnya sama macam anak sah taraf. Cuma mak ayah tu kena dipisahkan, perkahwinan mereka kena dibubarkan sebab asal pernikahan mereka tak sah. Wallahu a'lam.